Pemimpin DAP Lim Kit Siang melahirkan rasa terkejut dengan pendedahan bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin berhubung permintaan sekumpulan pemimpin UMNO dikenali kluster mahkamah supaya beliau campur tangan dalam beberapa kes rasuah mereka. Kit Siang turut menyela kluster mahkamah kerana bertindak memaksa pilihan raya negeri di Johor ketika kes COVID masih belum reda.